Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Najib tak benarkan dana AS $3 bilion milik Wan MDB di Switzerland dibawa balik ke Malaysia. Seorang penguasa kanan SPRM memberitahu Mahkamah Tinggi hari ini bahawa Datuk Seri Najib Razak tidak membenarkan dana AS $3 bilion milik Wan MDB di Switzerland dibawa pulang ke Malaysia pada 2013. Nur Aida Arifin, yang juga penyiasat kes Wan MDB dan saksi pendakwaan ke-49, berkata perkara itu disahkan bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO Wan MDB, Muhammad Hazim Abdul Rahman. Muhammad Hazim selaku CEO Wan MDB dan ahli lembaga pengarah BOD Wan MDB Global Investment Limited tidak mempunyai akses dan kawalan ke atas dana diterbitkan daripada bond. Beliau beberapa kali membuat permintaan kepada Najib untuk membawa pulang dana itu bagi membiayai keperluan syarikat Wan MDB, namun Jolo menyampaikan arahan bahwa ia tidak boleh dibawa pulang kerana ia untuk kegunaan dana pilihan raya UMNO. Muhammad Hazim pernah memaklumkan perkara ini kepada Ketua Setiausaha Sulit Najib ketika itu, Datu Azlin Alias, dan pengerusi Wan MDB Tan Sri Lodin untuk memanjangkannya kepada Najib. Namun bekas Perdana Menteri itu tidak membenarkan dana berkenaan dibawa pulang dan tiada sebab yang jelas diberikan, katanya. Beliau berkata demikian ketika membaca pernyataan saksi di hadapan Hakim Datuk Colin Lawrence Sekira.